Jalan saja. Jaga lubang-lubang. Oke. Ada dawai lagi di bawahnya nih. Kalau di pasar lain ada dawai. Bang. Pusat di atas. Nanti. Oke, video. Mumut sudah gayanya anu lantai jembatan dia. Dah pakan ditukar itu. Video oh. Bagus. Game makan aja dengan. Oke, alhamdulillah akhirnya kami sampai. Amin. Amin. Syukur. Amin. Bila? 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 B